Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wa ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba' Tuan-tuan dan puan sidang jemaah sekalian uh, Kita sambung Kisah Perang Badar Episod yang keempat Jadi saya Berada di depan ni bukan sebagai VVIP eh Ha, sebagai menyambung pengisian. Baik, uh, kita sambung untuk kronologi yang seterusnya nombor 12 kita telah sebut pada hari yang sebelumnya uh, setelah Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam setelah dua pasukan musuh dan tentera Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu Maka Nabi SAW berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah. Justru daripada itu, Allah mengkabulkan doa Nabi. Maka Allah mengutuskan ribuan malaikat kepada Nabi SAW. Jadi kita belajar pada hari yang sebelumnya, jumlah malaikat yang Allah turunkan adalah sebanyak Seribu malaikat dengan merujuk ayat yang ke-9 Surah Al-Anfal. Namun begitu, kalau kita rujuk dalam ayat Surah Al-Imran, ayat 1.2.4 dengan ayat 1.2.5, kita akan mendapati ada pertambahan jumlah malaikat yang Allah utuskan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bacakan ayat dia 124 surah al-imran muka surat 66. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Id taqul lil mu'minina ان يمدكم ربكم بثلاثه الاف من الملائكه ذي ثلاثة آلاف من الملائكة منزلين Okay, terjemahan ayat Ketika kamu wahai Muhammad Pernah berkata kepada orang yang beriman Nabi memberikan semangat, Nabi mengatakan, "Tidak cukupkah bagi kamu apabila Allah membantu kamu dengan 3000 malaikat." Kemudian ayat yang berikutnya Benang In tasbiru wa tantaku وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسه الاف من الملائكه مسومين Okay, Terjemahan ayat, bahkan ia cukup jika tiga ribu malaikat. Jika kamu bersabar, kamu tak lari daripada peperangan dan kamu bertakwa dan mereka musuh jika dia datang menyerang kamu dengan tiba-tiba, maka Allah akan membantu kamu dengan ribu-lima ribu malaikat yang memakai tanda. Jadi kalau kita gabungkan ayat 125 dengan 124, kita mendapati malaikat yang datang dalam perang badar ni mula-mula seribu. Kemudian Allah datangkan lagi tambahan menjadi tiga ribu. Lepas tu Allah datangkan lagi malaikat menjadi lima ribu yang memakai tanda. Apa tanda malaikat? Dalam taksir Ibnu Kasir menyebutkan seperti mana kata Sadina Ali radhiyallahu anhu ada malaikat itu kalau kuda yang mereka naik itu bulu dia berwarna putih. Satu ada tanda pada ubun-ubun kuda mereka. Hari semalam kita telah sebut ya bagaimana Jibril menaiki kuda. Kata Qatadah dan Ikrama tanda uh, itu adalah malaikat mereka memakai tanda perang. Baik. Daripada itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak menyebutkan hikmah. Kenapa Allah Taala mendatangkan para malaikat? Jadi ayat 126 tak perlu baca tapi kita tengok isi kandungan ayat ini ada dua sebab Yang pertama Allah mengatakan adalah sebagai khabar gembira kepada kamu dan yang kedua supaya hati kamu tenteram dengan bantuan itu Baik kemudian kita lanjutkan dengan ayat 127 yang mana peperangan itu yang tak disangka itu sebenarnya ayat 127 tak perlu baca terus kepada intipati Allah mengatakan kerana Allah nak membinasakan segolongan orang kafir atau untuk menghina mereka. Nanti kita akan dapati di hujung tu siapa di antara yang mati tu. Dan apabila mereka kalah, mereka menjadi sangat hina. Sebab sebelum ni mereka keluar dengan sombong. Bawa tentera yang ramai. Bawa senjata yang banyak. Tetapi mereka kalah. Jadi di mana mereka nak meletakkan muka mereka apabila Allah kalahkan mereka. Baik, kita lanjutkan. Uh, selepas itu, Nabi SAW melemparkan debu ke muka orang-orang kafir. Nabi keluar daripada kemah dia. Dia bagi semangat. Lepas tu dia ambil debu. Dia baling. إنه disebutkan oleh الله ayat number 17 فَلَمْ تَقَتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ <سؤال> قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ إن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم Baik, terjemahan ayat Allah mengatakan dua perkara. Masa musuh itu terbunuh, bukan kamu yang membunuhnya. Sebenarnya adalah Allah yang membunuh mereka. Maksudnya Allah memberitahu bahawasanya, walaupun kamu usaha bunuh, semua itu atas izin Allah. Allah yang hantarkan kekuatan kepada kamu. Jadi Allah nak kata bahawa semua itu atas dari Allah, bukankah bukanlah kamu Muhammad yang melempar ketika kamu melemparkan debu, akan tetapi Allah jualah yang melemparkan. Di sini menunjukkan bahawa Nabi ada melemparkan apa? Melemparkan debu. Ini seperti mana yang disebut oleh al Imam Ibnu Katsir. Setelah Nabi bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah, dia keluar daripada khemah dia, dia lemparkan segenggam debu kepada orang kafir, sambil Nabi mengatakan buruk sekali muka-muka mereka. Okey, kemudian jadi apa lagi? Kita lanjutkan semasa Nabi lemparkan debu, perang tengah berjalan ni, Nabi memberikan kata-kata semangat kepada orang-orang Islam dalam masa yang sama syaitan yang sebelum ini telah mempengaruhi Abu Jahal dengan pasukan dia syaitan itu cabut lari daripada perang badar kenapa kerana mereka telah melihat malaikat yang tidak dilihat oleh pasukan musuh jadi kita akan baca ayat untuk perkara nombor 17 dan 18. Kita lihat uh, dekat ini. Surah Al-Qamar ayat nombor 45 muka surat 530 ni ini adalah ayat yang Nabi waktu Nabi bagi semangat tu Nabi baca ayat ni. Kita baca ayat dia. سيهزم الجمع ويولون الدبر Nabi ketika bagi semangat tu Nabi kata apa? Orang musyrikin ini pasti akan dikalahkan dan mereka nanti akan mundur ke belakang. Syaitan melarikan diri. Apa ayat dia? Kita baca kembali ayat nombor 48. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس واني جار لكم فلما تراءت الفئتان نقص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب kita tengok terjemahan ayat yang bahagian ini kita dah cerita pada siri yang ke tiga. Jadi kita sambung balik cerita syaitan ni. Dan ingatlah ketika syaitan memperhiaskan kepada mereka perbuatan mereka. Yang ini kita telah terang ya bahawa ketika mana Abu Jahal dia mengambil tindakan nak keluar berperang maka syaitan mempengaruhi lagi semangat mereka. Sampai kata syaitan kata apa? Pada hari ini tak ada siapa pun dalam kalangan manusia yang dapat menewaskan kamu dan aku pelindung dan penolong kamu. Tetapi tengok ayat yang berikutnya. Apabila kedua dua puak Masing-masing kelihatan bertembung. Syaitan berundur ke belakang. Maknanya dia cebut lagi. Lepas tu Abu Jahal panggil dia. Eh ke mana kau nak pergi ni? Lepas tu syaitan tu kata apa? Aku berlepas diri daripada kamu. Kerana aku dapat melihat. Apa ah, yang kamu tidak dapat melihat Sesungguhnya aku takut kepada Allah Dan Allah sangat dahsyat Azabnya ah, Syaitan Dia nampak apa tu tuan-tuan perempuan? Dia nampak malah Ikat, dia cabut lari Dia pun tahu Bahawa sebenarnya dia janji tu janji yang Kosong Baik, tanda perempuan Rahimani, rahimakumullah Rasulullah dalam masa yang sama sebenarnya ada beberapa orang munafik yang semasa dalam perang tu boleh orang munafik ni dia cakap kita baca ayat ini ni ni last kali in yaqulul munafiquna walladheena fi qulubihim marad والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ Allah menyebut orang munafik ni yang ada penyakit dalam hatinya dia cakap apa? Ah, orang Islam ni, pasukan Islam ni, agama telah tipu dia. Nampak tak? Dia kata apa? Dia kata Islam tu telah memperdayakan mereka. Orang munafik ni dia boleh cakap macam tu sebab apa? Sebab dia dok ingat tentera Islam tu sikit, musuh tu ramai, pasti dia orang kalah. Tapi sebab sebaliknya. Dan dan akhirnya Allah Taala kata apa? Sesiapa yang bertawakal kepada Allah, Allah itu Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Jadi tuan-tuan habislah cerita perang badar akhirnya siapa menang pasukan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menang dan berapa jumlah musuh yang terbunuh dalam hadis riwayat Bukhari ada 140 orang musyrikin Mekah 70 daripadanya menjadi tawanan dan 70 lagi dibunuh dibunuh dalam perang Badar. Siapa di antara orang besar musyrikin Mekah yang mati? Abu Abu Jahal. Dan beberapa manusia yang pernah nak pijak kepada Nabi waktu dalam surah Al-Alaq dulu. Macam Utbah dan Rabi'ah. Umayyah bin Khalaf tu. Semua tu mah Mati. Maknanya perang badar ni, orang yang ada pangkat besar, pengaruh, yang banyak musuh Nabi, mah, mati. Dan akhirnya Nabi lemparkan mayat-mayat mereka ke dalam satu telaga yang buruk. Kesemua orang yang mati tu. Dan tuan-tuan, kawanan -tuan, perang akhirnya Nabi SAW melepaskan mereka. Jadi cukuplah tuan-tuan cerita tentang perang badar sedikit sebanyak e, dapat kita mengetahui bulan Ramadan 17 hari bulan seperti hari ini berlakunya peperangan badar pada tahun kedua hijrah. Insya-Allah nanti kita sambung tadabbur surah baru semasa bulan Syawal insyaAllah. Jadi hari ini hari akhir saya uh, membantu, membimbing tuan-tuan, tadabur 20 minit. Jadi esok tuan-tuan dan perempuan diberikan cuti. Selama 10 hari. Lepas tu kita sambung. Akan datang insyaAllah surah yang baru. Minta maaf banyak-banyak tuan-tuan dan perempuan atas kekurangan kelemahan. Moga-moga pengisian kita setiap pagi 20 minit tadabbur surah-surah al-Quran dapat menambahkan kefahaman kita. Kalau kita faham, seronok kita baca al-Quran dulu Itu saja tuan-tuan puan, selamat meneruskan tadarus walaupun orang perempuan sudah mendahului tuan-tuan dan puan-puan. Terkejut pagi ni tengok jemaah ramainya. Rupa-rupanya ke belakang jemaahnya. Okey, Orang lelaki, biasalah, mudah mengalah. Kan? Ladies first. Ha, uh, itulah orang lelaki, jemaah masjid, taqwa Baik, tetap perempuan, aku lukul ihada wa astagfirullah al-azim, wa wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, Allah, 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 Allah,